manusia adalah kembar masa, jendela kepada zaman silam, mengharum gelombang migrasi, merintasi tujuh ribu generasi sejak kemunculan hawa. Dan yang paling menakjubkan ialah gambaran evolusi manusia yang berjalin dan berkait rapat, berpunca dari moyang yang satu. Dan melalui kajian para sarjana melibatkan rangkaian disiplin kajian iklim cuaca, oceanografi, geologi arkeologi, linguis dan yang terkini kajian genetik dan pemetaan genom manusia melalui mtDNA suatu ancakan paradigma telah menebalikkan hipotesis teori. Teori seperti migrasi dari Yunan dan Taiwan serta express string yang kononnya Melayu dan Melayu Polinesia berpunca darinya ini dibuktikan oleh kajian di mana dalam lingkungan 85,000 tahun dahulu manusia memulakan migrasi keluar dari Afrika dan Timur Tengah dan proses tersebut mengambil masa lebih kurang 10,000 tahun untuk mereka tiba di benua Sunda. Anda mungkin tertanya mengapakah manusia berhijrah akibat kemarau gersang? kawasan barat dan utara Afrika bertukar menjadi padang pasir yang panas terik tidak boleh dihuni manusia. Di utara Amerika, ais menebal sehingga 3 km fenomena daripada pembukuan global. Pendudukan migran ini berkembang pesat hingga terbenanya perkampungan daripada mereka yang berpuak-puak. Walaupun mereka sama tapi tak serupa melahirkan kaum-kaum etnik yang ditafsirkan terbentuk daripada tabiat manusia yang lazimnya berkumpul seperti pipit sama pipit, enggang sama enggang. Inilah benua Sunda, sekeping tanah, benua tanah ranah Melayu. Perhatikan betapa besarnya benua ini dan kedapatan empat sistem sungai dan lembah yang besar Anggaran ini menunjukkan apabila paras laut 50 meter lebih rendah daripada paras sekarang, kajian menunjukkan kawasan benua Sunda yang terdedah sebagai yang boleh dihuni adalah sebesar negeri Mongolia dianggarkan bersamaan lima kali negeri Thailand. Benua Sunda menjadi tumpuan kerana mempunyai tanah yang subur, pelbagai bahan mentah, iklim cuaca yang nyaman dan juga buah untuk perlindungan satu detik tragedi yang penting berlaku pada masa itu, lebih kurang 72,000 tahun dahulu. Ialah letupan halilintar gunung berapi Toba, satu letupan terkuat yang memecahi bumi di pergunungan berapi di Sumatera. Di mana ia telah mempengaruhi iklim cuaca, lahar debu dan gas bertiup lebih menghala ke barat, impak tepat ke India dan Pakistan mengakibatkan hampir kepupusan populasi di India, Pakistan dan Timur Tengah adalah punca utama jurang genetik India dan Benua Sunda. DNA Benua Sunda menunjukkan 30,000 tahun lebih tua daripada India membuktikan sebahagian Benua Sunda terselamat daripada bencana umum. Ia mengakibatkan saji nuklear selama enam hingga sepuluh tahun yang kemudiannya mengurangkan jumlah penduduk dunia kepada anggaran sepuluh ribu orang. Namun begitu, sebahagian populasi di benua Sunda terselamat. Bagaimana ini boleh berlaku? Mereka menggunakan gua-gua sebagai pelindung dan debu lahar tidak menghala ke sebahagian benua Sunda golongan inilah yang menjadi pemegang obor pencernaan manusia berintis ke era zaman moden. Terjadinya suku-suku kaum dan bangsa adalah petunjuk alam semula jadi yang diistilahkan konsep pipit sama pipit, enggang sama enggang. Melalui beberapa generasi dan interaksi daripada kumpulan yang terselamat daripada bencana toba ini diandaikan wujudlah beberapa kelompok atau kerajaan yang kecil-kecil berpunca daripada asabiah atau semangat kesukuan. Ibnu Khaldun dalam bukunya Muqaddimah berpendapat bahawa asas kepada kemajuan kehidupan manusia ialah asabiah, sifat semula jadi yang cinta akan ahli keluarga. Begitu juga hubungan yang rapat antara ketua dan anggota kabilah di bawah pimpinannya ikatan yang terjalin itu akan mengukuhkan sesuatu kabilah yang memungkinkan munculnya sesebuah tamadun. Kajian juga menunjukkan mereka berevolusi in situ selama 35,000 tahun yang mampu membawa pembaharuan dan pembangunan peradaban manusia sehingga terbenarnya tamadun yang agung. Benua Sunda juga disifatkan sebagai pengasas tamadun manusia Tumpulan kelompok pertama orang asli yang terdapat di semenanjung tanah Melayu terdiri daripada Semang, Jakun, Senoi, Semelai, Temuan, Mendrik, Temiar, Batik dan Jahai tidak jauh daripada orang asli yang terdapat di Kambodia dan Champa atau Sumatera. Peradaban kuno ini dengan budaya yang berpindah randa mempercepatkan penyebaran penghunian dan pendudukan ke selatan Sumatera dan Jawa Gelombang migrasi pertama berkisar dalam semenanjung Tanah Melayu, menebar ke beberapa penjuru benua Sunda, dianggarkan 75.000 hingga 72.000 tahun dahulu. Kita adalah serumpun. Walaupun migrasi memecahkan manusia kepada puak-puak yang akan seterusnya mempunyai tamadun berasingan serta budaya yang berlainan, nenek moyang mereka berasal dari baka yang sama. Umpamanya, kaum Jakon di Negeri Sembilan, Pahang dan Johor dan kaum Kubu di Sumatera adalah Melayu Proto dari keluarga suku kaum yang sama dan bertutur dialek yang sama. Evolusi di antara orang asli yang mendiami luaran dan kawasan perkampungan juga pesisiran pantai berinteraksi menjurus kepada perubahan paras rupa, bentuk badan dan kepintaran Orang asli yang kita lihat dan istilahkan hari ini ialah segelintir yang memencilkan diri di pendalaman sekian lama dari generasi ke generasi. Enggan menyertai gelombang perubahan adalah pilihan mereka sendiri. Sarjana Sosiologi Iran Ali Syariati berpendapat bahawa ada dua faktor yang mencetuskan pembinaan sesebuah peradaban. Faktor pertama ialah hijrah dan kedua ialah peranan manusia dalam menempuh kejayaan. Daripada kajiannya terhadap 27 tamadun, Ali Syariah Timur rumuskan bahawa tamadun lahir kerana penghijrahan manusia dari tempat asal ke tempat baru. Tamadun menurutnya tidak pernah lahir dan berkembang di kalangan masyarakat primitif yang tidak berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain dia sebelumnya menghipotesiskan bahawasanya Melayu Proto adalah orang asli yang mengasingkan diri dan tidak menyentuh zaman perubahan. Manakala Melayu Diotro adalah daripada migrasi-migrasi susulan yang terkemudian dari stok berasingan dan berpandukan kajian genom manusia, Melayu Diotro bukanlah daripada stok berasingan. Stok-stok etnik dalam benua Sunda adalah dari aliran genetik yang rapat. Tamadun Kedah Tua, Lembah Bujang, satu kawasan khazanah warisan negara, kaya dengan tinggalan artifak yang wujud sejak ratusan ribu tahun dahulu. Penemuan Monumen Sungai Batu yang berusia 1,900 tahun dipercayai tertua di Asia Tenggara mengatasi Angkor Wat dan Borobudur Para stajana juga mengesahkan kedah sebagai pelabuhan entrepot dengan nama jolokan The Seeds of All Facilities. Tempat ini juga menjalankan aktiviti industri besi dengan pembinaan relau dan tuire. Proses peleburan besi sudah pun berlaku di sini 8,000 tahun sebelum China. Melalui penemuan-penemuan ini, benua Sunda dianggap oleh ahli sejarah Barat sebagai Cradle of Human Civilization, pengasas tamadun dunia. Fenomena perubahan tamadun dunia. Fenomena perubahan cuaca dunia, The Last Glacial Maximum atau Pembekuan Besar berlaku 20,000 tahun dahulu dan menjadi faktor utama penghijraan manusia dari utara benua Sunda Kebahagian benua Sunda yang lain secara mendadak. Benua Sunda dianggap sebagai pemimpin dunia dalam merintis revolusi Neolitik. Mereka adalah perintis penanam padi pertama di dunia. Lembu liar dijinakkan, dijadikan lembu ternakan. Inovasi itu dimulai di semenanjung Malaysia, diikuti Sumatera dan Jawa lebih 14,000 tahun dahulu. Penanaman padi bukan setakat untuk dijadikan makanan asasi. Sebaliknya, telah mencorak satu pelantar, platform akar kebudayaan dan ketamadunan. Ini merupakan 10,000 tahun lebih awal dari China, India, Mesir dan Palestin. Peradaban di benua Sunda mungkin lebih canggih daripada apa yang kita tafsirkan. Kalau dari zaman Kesultanan Melaka ke zaman sekarang, Malaysia begini moden. Bayangkan betapa majunya pembangunan tamadun Melayu yang bermula berkisar, merumpun dan berakar umbi dalam jangka masa 35,000 tahun. Keanekaragaman bahasa di kalangan etnik Melayu di benua Sunda, majoritinya mempunyai keneripan tuturan bahasa yang telah melalui beberapa peningkatan berangkumi Kepulauan Filipina adalah induk kepada bahasa Melayu, Moyang dan Ibonda kaum ini termasuk Austro-Asiatics, atau Jepun kuno. William Hambun, seorang sarjana berbangsa Jerman, mencipta bidalan Melayu Polinesian. Kemudian pada tahun 1906, William Smith memperkenalkan terminologi Austronesia untuk merangkumi rangkaian bahasa Melayu Polinesia ditutur oleh pelbagai etnik Melayu di alam Melayu Nusantara. Selain itu, beliau juga mengajukan hipotesis bahawa pada masa lampau di daratan Asia terdapat bahasa Austrik yang merupakan nenek moyang bahasa Austronesia dan austro -Asianik banjir besar berlaku 14,000, 11,000 dan 8,000 tahun lalu. Sukar untuk mengandaikan apa yang sebenarnya terjadi puluhan ribu tahun dahulu. Kita hanya boleh membuat teori atas dasar kajian geologi yang hampir tepat. Tragedi banjir adalah suatu fenomena pemanasan global, gempa bumi dan letupan rantaian gunung berapi, toba, kerinci, talang Krakatoa menjadikan timbunan ais yang ada di kutub utara cair dan mengakibatkan pelanggaran atau pergeseran dasar laut. Banjir besar datang mendadak mengakibatkan tsunami yang dahsyat dalam beberapa siri yang menenggelami dataran rendah di berbagai penjuru dunia dan pelantar Sunda menghilangkan satu kilometer dataran Sunda setiap tahun pelantar Sunda menjadi lautan. Tanah yang tinggi menjadi pulau-pulau yang terpisah. Semenanjung Tanah Melayu, Kalimantan, Jawa, Bali dan yang terakhir terpisah ialah Sumatera. Besar kemungkinan nama Semenanjung Tanah Melayu terungkap apabila tanah kandung Melayu induk ini, iaitu benua Sunda terpisah. Pisahan pelantar rangkaian teratas menjajar ke bawah menyerupai anjol menepati nama semenanjung tanah Melayu supaya tidak kehilangan nama tanah Melayu itu. Ketika banjir melanda, terjadilah penghijrahan. Diaspora bangsa dan bahasa Melayu adalah benih yang menyuburkan tamadun nun jauh, menyebar ke barat hingga India dan Mesopotamia, ke timur lalu menghuni kepulauan Pasifik dan ke utara sampai ke China dan Jepun. Bahkan terus menyeberang ke Amerika melewati Selat Bering. Ia juga sebagai penggerak utama kepada kewujudan kepelbagaian kelompok-kelompok dan kerabat-kerabat etnik di wilayah ini apabila mereka terpisah akibat banjir besar. Masyarakat benua Sunda mungkin berjaya mengubah suai kepada persekitaran baru. Apabila peta negeri mereka berubah, mereka terbuka kepada kehidupan di pesisiran sungai dan pantai yang luas Keadaan malang ini mendorong mereka belajar membina perahu sehingga menjadi pelayar dan pelaut yang pakar dan mahir. Kemudiannya, merentasi lautan dengan hanya menggunakan deria minda, psycho navigation, sehingga terbinanya budaya maritim di khalayak bangsa Melayu. Ini mengakibatkan terjadinya tiga zaman kukuh sempadan. Kukuh sempadan bangsa dan bahasa terjadi 14.000 tahun dahulu atau lebih awal setelah berkisar kurang lebih 50.000 tahun di benua Sunda. Dan apabila terpisah 14.000 tahun dahulu akibat banjir di antara kaum Astronesia Melayu, kukuh sempadan geopolitik kerajaan 14.000 tahun dahulu, zaman kukuh sempadan agama 6.000 hingga 1.000 tahun dahulu. Namun hakikatnya, mereka masih serumpun Namun kerana umat bangsa Austronesia Melayu ini adalah suatu bangsa yang terkuno, penyubur kepada ras-ras bangsa yang lain di dunia dan tiada kedapatan pengaruh Mongoloid dalam anti-DNA, juga tidak wajar diklasifikasikan di bawah Austroloid kerana bangsa Melayu tertubuh lebih awal dengan jumlah populasi 380 juta, 2% populasi dunia. Tiga zaman kuku sempadan berlaku di benua Sunda mulai mengalami perpisahan benuanya. Pada lima ras terbesar perlu diberi pengiktirafan satu lagi kelompok ras Melayu atau yang berwarna ciku coklat, brown race. Kewajarannya kerana dari segi warna kulit, bentuk mata, hidung, mulut dan rambut terdapat perbezaan ketara berbanding mongoloid atau australoid Migrasi terjadi dari kawasan kepulauan Asia Tenggara ke dataran Asia. Bahasa Austronesia dan bangsa Melayu bertunas, berakar umbi, merimbun hingga terdenda induknya di benua Sunda sebelum berpecah menjadi gugusan kepulauan Melayu. Nusantara kemudiannya menyebar ke Filipina, Taiwan dan utara Asia, kepulauan Pasifik dan seluruh dunia. Orang asli yang kini bermukim di semenanjung tanah Melayu adalah sisa penduduk asli pelantar Sunda yang tetap tinggal di tanah Ibonda ketika keluarga lainnya berhijrah selepas banjir besar. Artinya, migrasi terjadi dari kawasan Kepulauan Asia Tenggara ke daratan Asia dan bukan sebaliknya. Bangsa Melayu bukannya diwujudkan daripada sesuatu penjelmaan minda penjajah. Bahasa jiwa bangsa di mana sahaja mereka berada, mereka adalah serumpun. Bahasa Melayu di Nusantara hingga ke Kepulauan Pasifik bukan sahaja bahasa lingua franca, malah bahasa kepada bangsa Melayu. Nama Melayu bukannya datang dari nama sungai atau nama bukit atau dari kaum Hindu yang berdagang tidak terlintaskah kemungkinan sungai bukit ini mengambil sempena nama Melayu sebagai sanjungan dari bangsa itu sendiri? Bangsa dan bahasa bukan dicipta gubah. Bangsa, bahasa berevolusi melalui penggunaan pertuturan dari generasi ke generasi. Keunikan paling menarik yang mendukung bidang bahasa ialah menjiwakan penguasaannya termaktub dalam alam semula jadi dipupuk, dipelihara penghayatannya melalui pertuturan harian sehingga menjadi suatu encoded genes dan peradaban budaya bukan ikutan atau penjaman. Mana mungkin kalau bahasa dan bangsa Melayu tidak dominan dapat menguasai seluruh alam Melayu, melainkan keseluruhan alam Melayu adalah bangsa Melayu ketika itu. Mana mungkin bahasa Melayu masih ditutur bangsa Melayu Austronesia walaupun terpisah 14,000 tahun di antara mereka, melainkan keseluruhan mereka adalah bangsa Melayu. Pada ringkasan perkembangannya, istilah Melayu Austronesia juga digunakan untuk menyebut suatu komuniti yang berbudaya, keluarga kekerabatan Austronesia serta menuturkan bahasa Melayu Austronesia. Berevolusi bahasa jiwa bangsa, walaupun bolehlah diungkapkan sebagai kita sama tapi tak serupa. Dari DNA sebenarnya adalah dari jurayan baka yang sama. Bersandarkan kehebatan tamadun Melayu sebelum tenggelamnya benua Sunda dan tidak orang tua-tua mencipta pepatah jikalau tidak memperingatkan sejarah supaya tidak berulang. Kajang orang, kajang berlipat kajang kita mengkuang layu dagang orang dagang bertempat dagang kita dagang berlalu